Salam malam Jumaat, wahai saudara-saudari sekalian. Selamat datang ke satu lagi episod di Konfesi Seram. Malam ini kita akan bawakan cerita penampakan oleh anak kepada salah satu konfesor kita. Pernah tak kita tertanya, kenapa budak-budak lebih mudah ternampak makhluk-makhluk halus ataupun benda-benda yang kita tidak nampak? Tajuk cerita untuk malam ini adalah, ambil. Kejadian ini berlaku ketika anak saya berumur 2 tahun. Seperti hari-hari Ahad yang lain, kami sekeluarga memang akan lepak saja di rumah, tidak ke mana-mana. Tetapi hari Ahad itu, isteri saya keluar ke rumah kawannya. Manakala saya pula tinggal seorang diri bersama anak saya yang berumur 2 tahun itu. Selalunya saya akan duduk menonton TV manakala anak pula akan bermain ataupun berlari-lari di ruang rumah. Lagipun kami tinggal di HDB. Boleh ke mana saja pun budak itu. Dan kejadian ini berlaku pada waktu petang. Seperti yang saya nyatakan, saya sedang duduk di hadapan kaca TV menonton show saya yang biasa saya tonton di hari Ahad. Manakala anak saya pula ketika itu sedang bermain dengan patung-patungnya di hadapan saya. Tiba-tiba dia terhenti dan dia menoleh ke pintu hadapan. Pada ketika itu, pintu hadapan adalah terbuka dan hanya ditutupi oleh grill sahaja. Grill adalah terkunci, tetapi pintu kayu yang boleh nampak keluar adalah terbuka. Lama juga anak saya tatapi pintu hadapan itu. Tidak bergerak. Tangan juga sudah tidak bergerak bermain dengan patung-patungnya. Dia seolah-olah kaku melihat seseorang di hadapan pintu. Saya tidak bersuara dan hanya memerhatikan anak saya yang tiba-tiba berkelakuan pelik tersebut. Agak lama juga ingat saya. Dalam 4-5 minit, anak saya masih lagi memerhatikan hadapan pintu. Entah siapa yang dia nampak di hadapan pintu. Tiba-tiba dia bangun dan berlari ke arah meja makan. Lalu dia panjat naik ke kerusi meja makan dan mencapai kotak tisu yang terletak di atas meja makan. Diambilnya sekeping tisu daripada kotak tersebut. Sekali lagi, semua ini adalah diperhatikan oleh saya. Jadi seandainya ada apa-apa, saya masih lagi dekat. Tetapi saya masih tidak bersuara. Saya hanya diam membisu. Setelah anak saya mengambil tisu tersebut, dia turun daripada kerusi dan berlari ke arah pintu hadapan. Lalu dihulurkan tisu tersebut kepada seseorang di hadapan pintu. Okey, dari tempat saya duduk, saya boleh nampak dengan jelas siapa ataupun apa yang di hadapan pintu. Mana tahu ada jiran sebelah ataupun kanak-kanak yang bermain. Tetapi yang hairannya, saya tidak nampak sesiapa pun di hadapan pintu. Lalu saya bangun dari tempat duduk saya. Tetapi saya masih lagi tidak bersuara. Saya berjalan perlahan-lahan menghampiri anak saya yang ketika itu sudah berdiri di hadapan pintu. Kerana saya mulai risau. Takut-takut ada orang bersembunyi di luar dan saya tidak nampak dari tempat saya duduk. Dengan tangan yang terhulur itu, anak saya kata, ambil. Dan apa yang saya nampak selepas itu meremangkan bulu roma saya kerana saya nampak dengan biji mata saya sendiri. Apabila habis sahaja, anak saya kata, ambil. Tisu itu seolah-olah diambil oleh seseorang dan ia terapung di luar. Dan kemudian menjunam jatuh ke tingkat bawah. Apa yang saya nampak ketika itu adalah seolah-olah ada seseorang mengambil tisu daripada anak saya, keluar dan lompat ke tingkat bawah. Lalu saya memegang bahu anak saya dan kemudian bertanya, "Girl, awak bagi tisu dengan siapa?" Anak saya menjawab, "Aunty yang selalu di luar. Aunty yang selalu sapu-sapu di luar rumah itu. Dia basah. Satu badan dia basah." Saya terkejut lalu menarik anak saya masuk dan saya tutup pintu hadapan. Kerana saya tahu
Makcik yang anak saya maksudkan itu adalah mak kepada jiran rumah sebelah. Tetapi dia telah pun meninggal dunia minggu lepas kerana lemas. Itu saja cerita kita untuk minggu ini. Seperti biasa, sekiranya saudara-saudari ada cerita ataupun pengalaman yang anda ingin kongsikan, tuliskanlah di ruang komen di bawah ataupun hubungi kami di www.supernaturalconfessions.com. Kami tunggu anda di sana. Saya Kim, host untuk Konfesi Seram, mengucapkan terima kasih kerana menonton dan jumpa lagi. What did you find? You are listening to Supernatural Confessions.